Jadi uh, Al-Quran turun dengan bahasa baku Jadi Rasulullah dan orang Arab ketika itu Satu dunia ni, kat mana saja orang, ada orang Arab Kesemua orang Arab bertutur dengan bahasa Arab baku Sebelum ia bercampur dengan bahasa-bahasa asing Dan mengalami kerusakan Bahasa Arab nah? Nah, Dulu semua orang bercakap Ila aina tazhabun Bercakap macam tu Tu bahasa Fushal lah tu. Kalau hari ni bahasa dah rosak, when raihin. Ha dia tu. Kalau dulu bahasa yang Rasulullah guna bahasa Quran seluruh orang Arab satu dunia ni yang tak Islam pun dia pakai guna bahasa baku. Kaifa ant? Kamu apa khabar? Ah ha, tu bahasa baku. Hari ni shlona kente tu Syria. Pi mesti Arab mesti zayyak am. Oh zaiap pula. Ayat itu tu semua yang dah rosak bahasa-bahasa yang bahasa-bahasa Arab yang dah dah bercampur dengan bahasa-bahasa asing. Apabila Nabi dengar Jibril baca Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Baca lawan Muhammad. Dengan nama Tuhanmu yang menciptakan. Cipta apa? Semua benda dalam alam ni. Alladzi khalaq Tuhan yang menciptakan. Cipta apa? Semua benda dalam alam ni. Tuhanlah yang menciptakan apa saja. Khalaqal insana min alaq. Makhluk paling hebat yang Allah cipta manusia. Cipta daripada apa? Min alaq daripada segumpal darah beku. Iqra wa rabbukal akram. Baca wahai Muhammad. Dan Tuhanmu yang maha mulia dan maha pemurah yang mengajar bil qalam yang telah mengajar manusia melalui pena dan tulisan allamal insana ma lam ya'lam ia mengajarkan manusia apa yang tidak diketahui oleh mereka jibril pun pergi nabi pun ketika itu terpingah-pingah siapa lelaki itu kenapa dia suruh aku baca apa yang dia suruh baca siapa yang menciptakan alam yang dia lelaki tadi bacakan daripada mana lelaki tu bawa bacaan tadi soalan mula ke Nabi SAW Nabi pun turun berlari nak balik ke rumah dulu sebelum naik Gua Hirak saya ingat Gua Hirak ni bukit rendah ya. kira Nabi turun 5 minit sampai pergi rumah dah dia gua hirak ni tinggi kira, kira nak turun tu kalau tak berhenti pun 35 minit kalau turun terus daripada atas turun terus 30 minit 30 minit lah no naik pun sama kalau naik tak berhenti ada seorang kawan saya dia jogging naik atas slim lah bukannya lemak macam ni kan <laughs> slim lah dia pakai kasut jogging dia naik jogging Terus sampai atas 25 minit Tak berhenti langsung lah no? uh, Kalau kita naik jogging Terus sampai sana Orang buat tahlil Terus kat atas <laughs> Bukan kata sampai sihat kan Tak ada apa terus Jadi dulu sebelum naik tu Saya duk bayang Ngajak dah sirah Kita pun duk bayang Nabi turun sikit uh, Sampai rumah Tak Nak turun tu Jurang dia tinggi Tinggi sampai ke bawah ha? 30 minit jadi ketika Nabi SAW lepas pada Jibril Jibril menghilang Nabi jadi berdebar takut jadi persoalan oh, tuan -tuan, jadi tak torah lah jadi macam-macam yang Nabi tertanya-tanya Nabi pun turun dalam keadaan yang ketakutan ketika Nabi duduk tengah turun tu tu turun, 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 turun tu Nabi sampai di satu lereng bukit yang tinggi dan curam tadi ni Jibril AS mengembangkan sayapnya Itulah kali pertama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat Jibril dengan rupa parasnya yang asal. Tak banyak Nabi tengok. 23 tahun Nabi hanya melihat Jibril dengan rupa paras yang asal dua kali saja. Satu riwayat lain tiga kali. No? Kali pertama yang tu, kali pertama waktu turun daripada gua Hira ambil wahyu pertama. Kemudian kali yang kedua Nabi tengok Jibril dengan rupa parah yang asal ialah ketika peristiwa Isra Mi'raj. Peristiwa Al-Isra wal Mi'raj. Dua kali. Yang lain semua Jibril turun dengan rupa rupa paras orang ah uh, manusia iaitu dengan muka uh, apa nama sahabat? Nama? Ya Allah. Dengan rupa sahabat, tiap-tiap kali Jibril turun dengan rupa sahabat ni. Memang kita tak kenal. Dia, dia sahabat biasa aja. Tapi Jibril memilih untuk turun dengan rupa dia. Lah, tak mai. <guluh> nama apa sahabat ni? Siapa boleh jawab, satgi boleh makan nasi. Ah oh, tak ingat pula nama dia ya Allah. Ha? Ibnul Khalifah Al-Kalbi. Apa nama dia depan tu? Ah. Ah jadi tiap-tiap kali Jibril turun dengan rupa orang muka muka ni, dengan muka kawan ni. Hebat kawan ni. Jibril akan pilih satu orang yang soleh soleh dipandang oleh Allah. dia tu orang soleh dan yang kedua orang yang tampan semua malaikat bila turun dia pilih muka orang yang yang tampan kan selain daripada soleh jadi nabi pun turun dalam tengah-tengah duk turun nak sampai bawah tu hak tinggi tadi ni malaikat jibril rentang sayap dia nabi tengok ke atas terkejut nabi kalih ke belah kanan Kata Rasulullah bila aku kalih pandangan ke belah kanan Aku mendapati sayap Jibril masih ada pada penghujung ufuk timur Aku pun kalih pandanganku ke hujung ufuk barat Aku masih melihat sayap Jibril AS Waktu tu Nabi tak boleh dah, dah, dah besar Nak kalih mana lagi? Nabi pun tengok lah Nabi pun melihat rupa Jibril Fizikal Jibril AS Jibril kata, wahai Muhammad Ana Jibril Aku ni Jibril wa anta Rasulullah dan kamu adalah pesuruh Allah. Takat tu lah. Ya? Om um Jibril pi. Nah, tu semua kat bayang macam-macam tu. Terbang <tabang tabang> naik lah apa tu. <tabang>. Tak payah duk bayang. Mahsyar esok tengok semua orang boleh tengok. Tak terkata apa tengok di mahsyar nanti. Bukan Jibril saja. Semua malaikat yang Allah pernah cipta akan berimpun di padang mahsyar وَجَاءَ رَبُّكَ وَالْمَلَكُ صَفًا صَفًا tengang ngangah ngah Sepatah perkataan pun takkan keluar daripada mulut kita Kan? Nabi pun turun Tengok-tengok Jibril tuan -tuan. Tak pitam tuan -tuan. Boleh turun jalan Turun Bukan terus sampai rumah Jauhkan ha, 20 minit kalau teksi Kalau unta Mungkin satu jam kalau kuda mungkin ha, 35 minit ke 40 ke kan? Jadi Nabi pun naik balik Ketak tubuh badan Nabi menggeletar Bila sampai ke rumah Nabi pun sebut kepada Isterinya Khadijatu bintu Khwailid Zammiluni Zammiluni Selimutkan aku Selimutkan aku Tak boleh dah Dia rupanya Bila ketak ni Dia akan sejuk bila takut melampau dia akan sejuk takut orang no Allah bagi rasa bila kita tengok Rasulullah ni kenapa bila Nabi gementar Nabi takut yang bersangatan Nabi akan suruh selimut dua kali dalam hidup Rasulullah bila Nabi terlalu gementar Nabi suruh selimut satu peristiwa turun daripada Gua Hira mendapat wahyu pertama kali kedua waktu Nabi keluar ke kota Mekah semua orang kutuk Nabi semua orang hina dan memaki memaki hamu Nabi. Dia jadi ketak sejuk. Nabi balik sampai menggeletar tubuh badan. Tu dah dia Rasulullah dah. Bila kita baca sirah kita kata macam mana benda tu? Allah bagi kita rasa sekali orang kutuk kita. Orang fitnah kita. Wo masuk dalam Facebook, internet orang gila mai kutuk kita. Bila dia fitnah habis-habisan kita jadi ketak. Menggeletar tubuh badan. Oh baru kita faham bagaimana menggeletarnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila ditimpa maki hamul dan fitnah daripada orang ramai. Benda hak tak buat. Oh rupanya dia jadi sejuk, dia jadi seram sejuk tu. Maka <coughs> bila Nabi balik daripada tengok Jibril tu itulah hari pertama menjadi seorang rasul secara rasminya. Tak ada pertabalan, tak ada majlis khas ke apa ke adat istiadat tak ada majlis perlantikan Rasul akhir zaman itu hanya dihadiri oleh dua orang saja. Rasul itu dan juga Jibril alaihi salam. Selesai. Tetapi ia adalah seberat-berat perlantikan dan semulia-mulia perlantikan di dalam alam ini. Nabi pun balik selimut Sayyidina Khadijah dia tak boleh tiang. Kalau kita kita boleh tiang dulu. Pi mana ni? jatuh parit lah ni oh ni tengok macam-macam lah popak, popak popak tak selimut selimut tak pergi ambil lagi letiak lu <laughs> kan main mana Abang lah dulu main mana duduk sejuk sejuk duduk suruh selimut main mana tengok isteri soleha bila nabi balik meletak macam tu nabi kata selimutkan aku selimutkan aku khadijah terus pergi ambil selimut Tak ramai wanita yang macam ni Empat orang saja dalam alam ni Nabi sebut Terus selimut Nabi Tak kata apa Ambil selimut Selimutkan Rasulullah Berapa kali kita selimut suami kita Nah ni tajuk sambungan isteri ni syuhat suami Dayus ha? <laughs> kita ni berapa kali selimutkan isteri kita Si isteri berapa kali selimutkan suami Tarik selimut suami banyak lah <laughs> Sangat tarik kan Tarik selimut isteri pun banyak juga Sayyidatuna Khadijah selimutkan Nabi SAW duk, Nabi duduk macam tu Dia tunggu tepi Rasulullah Tak kata apa Subhanallah Pasangan bahagia sampai dalam syurga Yang terhebat Tiada tolak bandingnya Dia tunggu tepi Nabi Sampailah Nabi hilang tak tahulah berapa jam boleh jadi satu jam, boleh jadi dua jam duk tunggu tu, selimut. Tak kata. Sehinggalah Rasulullah sendiri yang mengangkat selimut tu habis. Selesai dah. Baru Sayyidatina Khadijah tanya, "Wahai suamiku, apa yang terjadi?" Baru tanya. "Awak jadi apa tadi?" Nabi pun cerita sekian, sekian, sekian panjang Nabi cerita dan aku takut bahawasanya ada kuasa jahat yang akan merosakkan kehidupanku, kata Rasulullah. Nabi kata, kuasa tak lama dah aku ni. Ha? Aku akan dirosakkan oleh satu kuasa jahat, aku akan... Khadijah bagi satu ayat je. Wahai suamiku, demi Allah. Allah tidak akan menyusahkan engkau kerana engkau adalah seorang yang sangat baik susah oh nak cari isteri puji suami sebab gaya nak puji je teringat oh hak perangai, inulah, perangai macam -macam lah perangai macam-macam lah masing-masing Khadijah bagi satu ayat je bila Nabi cerita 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 lah sekali Nabi kata wahai Khadijah aku rasa aku Aku akan dirosakkan, aku akan dimusnahkan hidupanku. Khadijah kata wahai, wahai wahai suamiku. Allah tidak akan memusnahkan hidup kamu, tidak akan menyusahkan kamu. Kerana engkau seorang yang baik. Seluruh penduduk Mekah kenal engkau selalu mempersaudarakan, mengeratkan hubungan silaturrahim di antara keluarga. Semua orang Mekah tahu wahai Muhammad, wahai suamiku. Kamu selalu tolong orang susah Semua orang Mekah tahu Wahai Muhammad Kamu selalu memuliakan tetamu Sayyidina Khadijah Dia menyenaraikan kebaikan Nabi SAW Bukan sahaja diakui dan di, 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 uh, diakur oleh Sayyidina Khadijah Di dalam rumah Bahkan seluruh penduduk Mekah Mengiktiraf kebaikan Nabi SAW Takkan orang baik macam ni Allah nak bagi rosak dia Allah nak bagi apa nama ni hancurkan hidup dia tidak sama sekali kata Sayyidina Khadijah dan perkataan itu sangatlah masyhur nah ha? innaka wa tu'inu ala ala al ma'dum kataan Khadijah tu jadi masyhur kataan dia ha? apabila dia sebut kepada nabi nabi jadi tenang nabi jadi tenang bila Khadijah bagi semangat macam tu dan bukan pujian kosong untuk mendapatkan sebentuk cincin emas. Pujian Khadijah kepada Nabi itu bukanlah untuk Rasulullah belanja beg tangan yang mahal kepada Khadijah. Kerana Khadijah adalah antara manusia yang paling kaya di kota Mekah. Dia tak mahu harta. Hak dia sebut itu adalah perilaku dan akhlak baik yang diiktiraf oleh seluruh penduduk Mekah. Khadijah dengan akal dia yang cerdas dia tahu orang baik macam ni Allah takkan musnahkan hidup dia takkan Maka yang itulah yang diungkap diluahkan oleh Sayyidina Khadijah kepada Nabi SAW Nabi pun jadi jadi tenang. Kemudian Sayyidina Khadijah kata, "Aku ada seorang sepupu namanya Waraqah ibn Naufal." Dia ni mengkaji Taurat dan Injil. Dia baca keseluruhan isi kandungan Taurat, dia baca keseluruhan isi kandungan Injil. Di Mekah tak ada uh, uh, orang Yahudi. Di Madinah Yahudi banyak, ulama Yahudi pun banyak di Madinah. Maka kalau nak tanya tentang isi kandungan Taurat Injil, agama langit yang membincangkan tentang wahyu, malaikat, selok belok agama samawi ni ramai di Madinah. Tapi kalau di Mekah payah. Tak ada di Mekah agama agama wathania agama berhala Cuma waktu tu Khadijah radhiyallahu anha sepupu dia sepupu betul Ah, ha? Warqah bin Nawfal ni sepupu betul Saidina Khadijah Warqah bin Nawfal ni kebetulan satu orang yang sangat mahir tentang isi kandungan Taurat dan Injil Saidina Khadijah pun teringat dia dia kata jom Aku ada orang satu orang sepupu dia ni tahu selok-belok agama samawi Jom kita pergi jumpa dia Lalu Nabi pun dibawa oleh Sayyidina Khadijah pergi jumpa Warqah ibn Naufal Ni cerita ni. Bila jumpa Warqah ibn Naufal pi tanya. Warqah pun kata, "Wahai Muhammad, ceritakan. Apa yang berlaku ni? Yang Khadijah cerita tak saat ni, benda apa yang berlaku?" Nabi pun cerita, "Aku ni suka pi duduk di Hira, Jabal Nur." Tiga berapa tahun aku duduk piduk Dia cerita panjang Sampailah detik tadi Yang ataupun detik malaikat jibril mai tu dia pun cerita dia kata siapa yang mai tu dia bawa mai apa kat ke aku kenapa dia kata kat aku aku ni rasulullah maka dijawab oleh waraqah demi Allah yang jiwaku ada di tangannya sesungguhnya engkau adalah nabi untuk umat ini engkau didatangi oleh malaikat jibril ataupun dia sebut dalam kitab Taurat dengan nama Namus. Namus ni Jibril dalam kitab kita Taurat. Yang mana Namus inilah yang selalu mendatangi Musa kata Waraqah. Wahai Muhammad, engkau akan menjadi rasul akhir yang terakhir yang diantar yang dipilih oleh Allah di atas muka bumi. Ketika mana kau menyebarkan ajaran ini kau akan disakiti. Kau akan didustai. Kau akan ditentang. Kau akan diherdik Kau akan diusir dari negeri ini Nabi pun kata Nabi Nabi hentikan perkataan dia Perkataan warakah tadi Nabi Nabi hentikan Nabi kata Awamukhriji yahum Takkanlah sampai tahap mereka mengusir aku Wahai warakah Pasti pun Nabi tak percaya sampai halau keluar ni Pasti Kerana selama Nabi hidup 30-40 tahun di kota Mekah tidak ada penduduk Mekah yang membaling walaupun sebesar pasir kepada Nabi SAW takkanlah nak halau Nabi sebab tu bila Warqah dia cerita wahai Muhammad jalan yang kamu akan bawa ni jalan yang susah orang-orang yang yang jahat akan benci kepada kamu mereka akan pukul kamu mereka akan pulau kamu mereka akan dusta kamu mereka akan halau kamu Nabi kata takkan sampai mereka halau aku keluar daripada bumi Mekah Warqah kata ya Bahkan mereka juga akan cuba untuk membunuh kamu Sebab tuan-tuan bayang Perasaan Rasulullah ketika itu Yang di dalam alam ni Dia seorang saja yang Islam Dan dia kena sebabkan cahaya Dan juga beban dakwah tadi ke seluruh muka bumi ni Nak bawa macam mana tuan Betapa risalah itu Membebankan Ataupun memberatkan tubuh badan Nabi SAW memeletihkan Nabi melonglaikan Nabi jadi Nabi jadi lemah nak bawa macam mana ni satu bumi kena kena sebarkan kemudian Waraka kata Wahai Muhammad demi Allah sekiranya aku kuat ketika mana kamu sedang menyebarkan agama itu maka aku pasti akan menolong kamu Waraka bin Nufa kata Wahai Muhammad kalau lah waktu kamu duduk sebar Islam tu Keseluruh muka bumi ni Dan ketika tu aku kuat Aku akan tolong kamu